Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Muncul lagi, bertemu lagi kita di channel Malaysian Respon, channel yang merespon isu-isu semasa. Dan kalau suka dengan konten-konten yang saya berikan, alhamdulillah, dan saya mohon subscribe ya, biar kita sama-sama semangat. Kalau mau di-share, sangat-sangat saya galakkan. Oke lah. Terus straight to the point, macam tajuk yang agak kasar yang saya buat tuh, sorry kawan-kawan, bukan memprovokasi, tapi kadang-kadang emosi kita pun, orang cakap kalau kena kipas, berasap. Oke. Sekarang saya perhatikan di Sabah ini sudah terbagi kepada dua community. Disebabkan politik jadi dua community. Satu saya panggil, saya istilahkan community ataupun bahagian yang unity, ya, suku unity. Yang kedua lagi suku resis, ya, suku resis. Yang suku unity ini rata-rata penyokong warisan lah. Sebab dalam warisan kan kita digalakkan untuk unity, untuk bersatu. Tidak kira bangsa, yang penting syarat dia satu saja. Kita Sabahan, boleh bah kalau Sabahan. Tapi yang suku resis, dia resis. Suku ini bagian ini, parti ini untuk ini. Tapi dorang punya kiblat, jiwa dorang pergi KL, pergi Putrajaya. Ini suku resis. Beza suku unity dengan suku resis. Jadi dalam beberapa video saya yang lalu, seperti yang tuan-tuan nampak, saya banyak memperkatakan tentang sejarah pejuang-pejuang di Sabah. Jadi bila saya bikin begitu, rata-rata pejuang ini daripada suku unity. Ya, rata-rata daripada suku unity. Jadi si suku resis tidak puas hati. Maka mulalah keluar perkataan-perkataan yang kasar, komen-komen kasar. Mengatakan kita ini pilak, pati, pengisap gam, peminta sedekah. Boleh dicek di ruangan komen. Oke, jadi saya terpanggil untuk menjawab. Saya bukan emosi, cuma saya mau meredamkan emosi itu dengan video ini. Oke, saya jelaskan satu-satu ya tentang pejuang-pejuang ini. Sebab ada orang tidak paham lagi konsep pejuang dan ada orang yang tidak mengaku lagi bahwa para pejuang ini daripada suku unity. Walaupun dari suku unity jangan takut, orang ini berjuang untuk seluruh Sabah. Orang berjuang sampai untuk suku resis punya bapak mama, nenek moyang orang pun berjuang untuk kamu orang. Ya, kalau bukan pejuang daripada unity ini, kamu yang cari pejuang ini saya rasa masih di bawah jajahan British. Ya, tapi darah para pejuang unity inilah, pejuang suku unity inilah yang membanjiri bumi Sabah dan memerdekakan kamu. Oke. Pejuang pertama, seperti yang kita tahu, pahlawan besar kita, Datuk Paduka Mat Saleh. Dia dari suku mana? Saya tidak payah sebut, saya tidak mau sebut. Tapi cukup kamu tahu mereka dia adalah daripada suku yang sekarang ini menyokong unity. Datuk Paduka Mat Saleh. Kalau ada yang tidak tahu dia, saya rasa ini mesti orang yang fail sejarah masa Darjah 4. Oke. Pejuang yang kedua, Jenderal Albert Kwok. Ketua Panglima Gerila Kinabalu. Semasa PRN, kita pun nampak golongan ini menyokong siapa. Dia berasal dari golongan mana? Daripada golongan unity. Yang ketiga, pahlawan terbesar dalam sejarah Malaysia sebab angka korban dan pertempuran dia yang paling hebat, Letnan Muda Imam Marajukin Al-Ahad. Dia daripada suku mana? Tidak payah saya sebut. Cukup saya bilang dia daripada golongan penyokong-penyokong unity. Kan? Pahlawan yang keempat, mungkin beliau tidak berjuang dengan senjata, tapi dia berjuang dengan otak dan pemikiran. Almarhum Tun Fuad Stephen. Kita punya bapak kemerdekaan. Bapak kemerdekaan kita dua, bangga kita orang Sabah ada dua bapak kemerdekaan. Beliau berasal daripada suku, saya tidak payah sebut, tapi suku itu menyokong warisan semasa PRN. Jadi daripada suku unity. Suku unity. Pahlawan berikutnya, bapak kemerdekaan kita yang satu lagi, Tun Mustafa Datuk Harun. Tidak payah sebut, dia daripada suku mana, tapi dia daripada suku unity. Pahlawan yang berikutnya, Yang Mulia Antanom. Dia daripada suku mana? Tidak saya sebut, tapi dia sama suku dengan YB Datuk Peter Anthony, orang Melalap. Jadi dia daripada suku unity, semua pejuang unity. Dan yang terakhir nih, sorry sesak nafas. Yang terakhir ini, Datuk Sri Safi Abdal. Dia juga pejuang. Kenapa dia pejuang? Dia pejuang yang lebih mulia. Dia menyatukan kita rakyat Sabah. Dia dari parti mana? Dari suku mana? Dari apa? Daripada Puak Unity. So semua unity. Jadi yang Puak resis mana pejuang dia? Satu soalan simple, tuan-tuan, saya mau kasih kamu. Mana pejuang suku resis? Tidak payah kasih 100, tidak payah kasih 10, kasih saya satu. Satu saja pejuang suku resis. Siapa? Namakan. Saya bingung siapa. Cari siapa. Last saya terjumpa juga. Biar kamu puas hati,
Biar kamu tidak sakit hati, tidak iri sama kami yang ada pejuang, rupanya ada pejuang juga. Oke, pejuang pertama, ramai ini, keyboard warrior. Diorang berjuang di mana? Diorang berjuang di media sosial. Komen yang bukan-bukan macam orang kena rasuk. Tidak ada fakta, komen marah-marah, komen mengugut-ngugut, kononnya di belakang dia ada ini, ada itu. Inilah pejuang daripada suku Resis yang pertama. Yang kedua, Zulfazli Syekh Ahmad. Dia pejuang suku Resis. Ya. Dia pejuang yang sangat hebat. Tapi satu ekor nyamuk pun dia belum bunuh, tapi yang dia bunuh apa? Yang dia bunuh perpaduan orang Sabah. Yang dia bunuh adalah dia malukan bangsa dia sendiri. Itulah Zulfazli Syekh Ahmad, pejuang suku Resis yang kedua. Pejuang suku Resis yang ketiga, kumpulan Zero. Mereka berjuang demi untuk dorang punya survival. Tidak tahu lah, mungkin tiada job sudah di KL, kan PKP. Harap-harap dorang dapat job lah. Itu pejuang yang ketiga. Pejuang yang keempat, pejuang belakang pintu toilet. Belakang pintu toilet. Paham tak maksud saya? Dorang ini berdepan tidak berani. Tapi diam-diam pergi bookstore, beli marker pen, pergi toilet belakang library, belakang shopping mall, di Wisma Merdeka punya toilet, di Wisma Sabah punya toilet, di Center Point punya toilet, dorang tulis. Kasihan makcik cleaner. Kasihan makcik cleaner. Jadi inilah pejuang dorang. Pejuang belakang toilet, belakang pintu toilet. Siapa yang jadi korban dorang? Satu ekor nyamuk pun tiada, tapi yang jadi korban dorang makcik cleaner toilet. Habis makcik cleaner, terpaksa pakai Cina. Kasih basuh itu, apa tulisan dorang. Pejuang yang berikutnya, ada juga lah satu nama, politician dorang. Jeffrey Kitingan. Ini adalah pejuang yang hebat. Pemimpin yang hebat, Presiden Parti Bintang, perjuangan dia memang mantap. Tidak kerja lain, mengapi-apikan orang, resis. Itulah perjuangan dia. Korban dia siapa? Korban dia satu lagi, perpaduan rakyat Sabah jadi korban dia. Pejuang yang seterusnya daripada suku Resis adalah pemimpin-pemimpin YB yang menyembah pihak sebelah. Menyembah pihak yang menguras hasil Sabah. Menyembah pihak yang memecah belahkan orang Sabah. Saya tidak kata suku mana, tapi parti tertentu daripada golongan tertentu. Jadi tuan-tuan, bezakan, pakai otak. Pejuang daripada suku Unity sanggup menitiskan darah mereka. Sanggup memecahkan otak mereka untuk berfikir demi kebaikan Sabah. Sanggup berjuang untuk seluruh rakyat Sabah. Tanpa memikirkan akibat dia. Tanpa memikirkan, aku suku ini, aku untuk berjuang ini. Tidak ada. Tapi itu seluruh rakyat Sabah. Datuk Seri Safi Abdal, Tun Fuad Stephen, Datuk Paduka Ahmad Saleh, Lieutenant Imam Marajukin, Jenderal Albert Koch. Semua, Datuk Antanom. Semua orang ini berjuang. Berjuang. Tanpa mengira bangsa. Diorang bergerak. Meninggalkan anak bini di rumah, berjuang. Tapi pejuang suku Resis, sudahlah tidak di dunia nyata, orang bilang. Sudahlah tidak ada credibility. Kerja diorang itu saja. Kerja diorang itu saja. So, tuan-tuan dan puan-puan, cernakan sendiri dalam otak. Golongan mana yang pernah berjuang, golongan mana yang tidak pernah berjuang. Dan ingat, suku Resis, bangsa kamu pun kami yang perjuangkan. Kami yang perjuangkan sebab apa? Kamu tiada telur untuk berjuang untuk diri sendiri. Bertapuk di rumah, jadi kroni, jadi nepotisme, menguras hasil negeri Sabah, habis kontrak sarang burung, habis kontrak balak, habis royalti minyak, habis semua kamu sapu, habis kontrak-kontrak, habis itu pekerjaan punya, habis kamu sapu. Jadi, jangan menuduh Puak Unity ini pilak, pati atau apa. Jangan Resis, tidak payah. Kami ini suku pejuang, tuan-tuan dan puan-puan. Kamu itu suku Resis. Jadi insaflah. Bukan main lagi. Berjuang untuk Palestina lah konon. Derma Palestina. Berjuang untuk Rohingya. Tapi di bumi sendiri Resis terhadap suku sendiri yang tinggal di sebelah dia. Ingat, ikan pun kamu tidak mampu tangkap. Ingat, bangunan pun kamu tidak boleh bikin. Jadi, berpada-padalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.